guys. Okay, ni adalah first content daripada Mimi. Okay, so untuk konten kali ni Mimi akan buat tutorial makeup. Makeup ala havoc gitu. Havoc. So jom.
So guys, untuk yang last kali Mimi akan pakai lip matte daripada Mimi Cosmetic. Okay, so yang ni Mimi pakai coat latte. So coat latte ni sesuai lah dengan look macam ni. Ada nak boleh kau siap tu kak. Okay, apa-apa jom tengok Mimi pakai hot ni pula. Okay, Alhamdulillah dah siap pun makeup tutorial daripada Mimi. Nampak tak look dia macam ni gitu. Harap korang sukalah dengan tutorial kali ni. So jangan lupa tekan button subscribe, tekan button like dan juga komen kalau korang nak Mimi makeup untuk look yang seterusnya. Terima kasih untuk yang mana sudi support YouTube ni. I'll make a beat.